Saat saya, saya duduk bersila sebab saya tahu Nabi akan melangkah kayu palang itu dan kaki Nabi akan letak, akan berada di atas ribaan saya. Saya pegang kaki itu. Lembutnya kaki. Tapi saya sedih pada ketika itu kerana kasut yang nak saya pakai itu amat lusuh, amat buruk, nampak jahitan dengan tangan yang Nabi menjahit sendiri kasut itu. Saya pegang kaki, pegang kasut, saya masukkan kaki dalam kasut dan saya berkata pada ketika itu, saya tak nak tambah sikit pun, saya kata, kasut, kamu lebih baik daripada saya kerana kamu menjaga kaki Nabi. Saya boleh buat apa kepada Rasulullah? Nabi pegang saya, Nabi angkat saya, Nabi sebut kepada saya perkataan yang minta maaflah, saya tak boleh sebut, tapi sempurna juga saya memakai kasut Rasulullah, kakinya saya pegang atas riba saya tempat kakinya diletak. Lepas selesai, saya pergi jalan. Nabi keluar kerana orang ramai menunggu dan tidak terperi betapa indahnya pengalaman melihat seorang insan sesempurna-sempurna manusia. Pakaian tidak cantik, tidak lawa, tapi amat menarik. Mukanya amat-amat menarik. Wanginya macam terasa sampai lepas bangun tidur pun saya masih terasa wangi itu. Kenangan itulah yang saya simpan, yang tidak banyak saya bercerita kepada orang. Jalla man sallaa.